Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat sayur air bihun. Okey, jom kita tengok caranya. Mula-mula sekali kita panaskan sedikit minyak. Lepas tu kita nak tumis bawang putih dengan bawang holland. Bawang putih tu kita cicir je. Bawang putih tu kena lebih sikit dah, dalam 5 ulah. Kita cicir, lepas tu kita tumis bawang holland dengan bawang putih kita ni sampailah dia kekuningan. Hari ni berasa kata semangat sikit masak sebabnya guna periuk dengan sudik baru hari ni. Ha, jadi semangat sikit. Ni kita letak ayam kita potong kecil-kecil gini lah. Ha, letaklah banyak mana kita nak letak tu ayam dia. Lepas tu kita tumis ayam kita ni sampailah isi ayam kita ni dia masak. Ha, saya guna bahagian tulai-tulai. Capulah bahagian tulai, bahagian isi. Kalau kita letak tulai-tulai dia sedap lah berbanding kita letak isi sahaja. Lepas tu dah ayam kita ni nampak dah masak, dah putih. Dah tu kan dia masak lah kalau tukar warna putih. Ni kita letak air. Air tu kena masukkan lebih sebab kita nak buat bihun sayur air. Sebabnya bihun tu nanti dia akan serap air ke. Jadi sikit lah kuah. Tu kita kena letak lebih air tu. Lepas tu kita biarkan dia mendidih, baru kita pecahkan sebiji telur. Telur tu kita kena kacau bagi hacur telur tu. Tapi jangan terlalu hacur, nanti orang kata berketul. Telur ni jangan letak banyak sebabnya telur ni dia akan boleh memekatkan kuah. Ha, jadi kalau kita letak telur ni banyak, jadi tak ada kuah bihun kita. Bihun tu dah lah dia akan serap air. Ha, letak pula telur banyak memang dia jadi kata tak ada kuah sayur air bihun kita ni. Lepas tu kita nak tambahkan garam dengan gula secukupnya. Kita tak letak bahan perasa pun dalam resepi sayur air bihun kita ni. Sebab saya nak buat macam mak saya buat deh. Ha, jadi tak letak pun bahan perasa. Letak garam dengan gula sahaja bahan perasa dia. Ni kita rasa lah biar ada rasa masing manis sikit dalam bihun sayur air kita. Ni bila dah kata mendidih molek dah tu kita masuk ke bihun. Bihun ni kita kena rendam dululah dalam 15 minit deh. Rendam dengan air paip biasa je. Jangan rendam dengan air panas nanti lembek. Ha, ni kita masuk ke sayur. Sayur tu masuklah sayur gapo pun awak nak masuk. Ni sayur beli. Sayur hok dah siap. Dia buat siap-siap dalam plastik yang kita beli. Dia dah campur siap deh. Ha, tu nampak yang ada suhun gapo tu. Sebab beli yang dah siap dah. Ha, dekat sayur memang ada jual lah. Sayur hok dah siap potong gini. Ni kita nak masak sapa bihun tu lembut. Lepas tu biar sayur kita tu dia layu. Masak lama sikit lah kalau kita masak sekejap ke. Sayur air bihun kita ni dia cepat basi. Saya pernah buat. Saya masak tak ada gelegok molek. Saya tu angkat memang kata tak tahan lama. Cepat basi deh. Tapi kalau kita nak makan habis lalu tak apa. Ni kata sayur bihun kita ni dia sudah pun betul-betul masak dah lah ni deh. Jadi kalau kita nak tutup ke api pun boleh dah masa ni. Nampak tak kuah dia tu masih banyak. Lepas tu bihun tu dia tak serap sangat air. Sebab kita letak air yang banyak tadi ke. Dia sedap lah kalau kita makan sebab dia ada kuah. Ni saya buat tidak banyak sangat deh. Dalam satu plastik bihun tu, satu pek bihun tu, bihun tu saya bagi 3. Ha, bila dia kembar dia akan nampak banyak lah bihun kita tu. Ni saya letak cili padi kampung untuk lagi sedap. Kalau awak tak ada cili padi kampung, awak letak je cili padi biasa pun tak apa. Kalau nak letak masa kita menumis bawang tadi pun tak apa. Tapi saya nak letak bila kita akak bihun kita tu baru saya letak deh. Sebabnya kita nak makan rasa lada kampung yang fresh. Awak tahu ke kalau biasa siapa makan lada, pernah makan lada kampung, dia tahu lagu mana bau lada kampung deh. Memang sedap. Tu saya letak akhir-akhir gitu bila kita akak. Supaya wangi dia tu tak hilang. Ni siap dah bihun kita tu. Bihun sayur air kita bolehlah kita hidangkan. Mungkin di tempat lain saya tak tahu panggil bihun sup ke bihun gapo ni resepi ni deh. Tapi kalau tempat saya panggil bihun sayur air lah. Ni saya nak tunjuk cara makan bihun sayur air kita ni. Kita letak sos cili, lepas tu letak kicap. Lepas tu kita perahkan limau. Supayanya dia tu balancekan dengan rasa manis kicap tu. Dia jadi sedap. Dia akan ada rasa masak, pedah. Lepas tu ada rasa sedikit manis. Lepas tu wangi lada kampung kita ni. Memang kena picit-picit gitulah lada kampung ni bagi dia rasa pedah. Memang sangat-sangat sedap bihun sayur air buat lagu ni. Deh, kalau siapa dia kurang selera nak makan tu bolehlah cuba buat deh. Biasa kalau saya macam tak selera nak makan ataupun tengah-tengah hari ke kita rasa nak makan benda berkuah, jadi saya akan buat bihun sayur air gini. Memang anak-anak kita pun akan suka. Selain daripada tu, resepi ni dia sangat mudah. Jadi penyedia idea tu cepat. Kita buat sekejap je dah boleh makan berbanding dengan kata resepi yang lain.
Jadi siapa yang nak try buat, boleh buat dah. Resepi ni memang sangat-sangat orang kata lama dah. Ni masa mak saya dulu, saya kecil-kecil lagi, saya makan bihun saya air gini. Orang kata resepi orang lama-lama ni memang sangat-sangat sedap. Nanti cuba deh. Okeylah, kepada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.